Kita sih lalu di sini. Kita pasang di tengah. Pasang sana, Pak. Ini kaki lah, Pak. Duh, kepala. Nah, ini tangannya. Ini sini kaki. Ini dua tangannya. Ini. Oke. Ini yang 60, Pak. Kaki. Suka angkat macam tu. Yo tak tengok. Tak tengok dulu. So dah mulut pan. Oh, ya. Tak yo. Kepala dia jadi gitu. Ryan. Ryan? Bleh. Kasih bong dulu. Ya. Ada. Ada dia. Ke mana sungguh depan? Kenyang kan, Bok? Pin ada cepat. Mana tiga lari gede-gede tak? Cucuk pin ada cepat. Mana tiga lari gede-gede tak? Cucuk pin ada cepat. Cucuk pin tak lagi. Cucuk pin ada cepat. Ryan. Ryan. Ini lagi. Thank you.
kena tu. Nak kena tu. Nak kena apa tu? Jangan takkan. Tak. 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 Tak.